Hello gorgeous, jom kita unboxing. Kita shopping bersama Shopee. Okay, ni first barang yang sampai. Okay, jom kita tengok apa yang I beli. Nampak tak suka sangat shopping dengan Shopee. Shopping bersama Shopee sebab harga dia memang reasonable. Boleh dapat bawah market price, okay? Okay, ni I beli perfume kereta jenama Flare. I grab 8 terus sebabnya harga dia cuma RM5.80. Biasa kalau kita beli dekat luar harga dia RM10 satu botol. Ni boleh dapat RM5.80 sahaja. Okay, so boleh tengok ya nama shop yang I shopping tu. Seller dia pun okay. 8 botol terus grab. Boleh letak dalam semua kereta yang ada kat rumah. Dalam bilik pun boleh. Okey. Jom tengok flavor atau wangian apa yang I beli. Honey Paris, wangi gila weh. Limes pun sangat wangi. Apple pun sama. Sugar Babe paling I suka, wangi gila. Bau cherry blossom. Yang ni bau apa tadi? Sekejap, dah buka dulu dah. Nak tengok dia punya packaging dia. Okay, yang ini Nancy Strawberry pun wangi guys. Semua wangi. Nantes Liam's Rhyme. Wah, nama penyanyi. Citrus Lily. Semua wangi. I random je pick. Okay, boleh beli tau. Okay, ni next barang. Sorry lah, barang sampai lain-lain hari. Jadi kita compilekan sahaja videonya. Okay, jom kita buka apa yang I beli kali ni. Nampak tak suka benar shopping kat Shopee sebabnya barangnya murah belaka. Okay, ni I beli tracksuit daripada official store Forest. Tracksuit ni kalau you beli dekat kedai kat luar, harga dia lebih mahal sikit. Mahal sikit lah, berbeza, tapi baik I beli shopping dekat Shopee je sebab harga dia lebih murah. Berapa ringgit harga dia? Nanti you tengok rasa dalam RM19, RM20 kot. Nanti you tengok I akan letakkan gambar dia dekat situ. Gambar kedai official Forest Store. Okay, harga pun okay. Kualiti memang okay lah kan, sebab daripada Forest. Okay guys, kalau nak cari tracksuit, beli online sahaja di Shopee. Cheetah pun ada juga online store. Just pergi check out aja, okay? Okay, sekarang next barang. Yang ni barang simple-simple je. Rasanya ni baju kot, t-shirt rasanya. Sekejap, kita try buka dulu. Ya, baju ni t-shirt 2 helai I beli kat my father. Red Wing t-shirt. Harga pun okey, RM40 je selai. So kalau berminat dengan t-shirt yang macam ni, bolehlah pergi ke online shop yang I letakkan dekat screen ini. Okey, walaupun harga dia RM40, kualiti kain dia nampak sejuk. Dia punya gambar pun cantik. Nampak macam original. So, boleh beli kalau berminat. Okey, ini atas minat masing-masing. Ni I beli untuk father I sebab dia memang minat barangan Red Wing. Kasut pun banyak juga, 2-3 pasang. So, I belikanlah t-shirt 2 helai. Okey, siapa yang berminat boleh tengok dekat online shop ni kalau ada gambar-gambar, design-design yang menarik yang you all minat. Okay, serius, kain dia sedap, sejuk je kalau pakai. Okay, my next item. Yang ni rasanya sama kot harga kat luar. I just beli online saja je lah. Okay, cuba teka apa. Susah weh nak buka dah lah, tak ada gunting masa ni. Tak apalah, kita cuba buka. Tada! Nampak dah sikit-sikit. Susah benar nak bukanya. Nampak tak packaging dia? Cara packaging dia sangat bagus. Takut barang pecah kan, pecah atau rosak kan, dia orang pula nak membayarnya. Kalau berminat nak beli barang-barang senama ke brand Tupperware, siapa yang minat barang Tupperware boleh beli dekat online shop ni. Memang dia punya servis laju.
Kita order hari ni, esok tu terus dia post. Tada, I beli botol air tumbler daripada Tupperware. Dia ada 2 colour kan yang ni, warna biru dengan warna maroon. So I ambil colour maroon. Okay, memang autentik lah produk from Tupperware. So tak nak beli online pun boleh, beli online pun senang, tunggu aja. Okay, itu saja yang I shopping untuk bulan ni. Tengoklah apa lagi yang bakal sampai sebab banyak lagi I beli ni. Hihihi. Okay guys, thank you. Thank you for watching. Okay, jangan lupa like, share and subscribe. See you when I see you.